Assalamualaikum salam Malaysia Madani berita parlimen bersama saya Muhammad Syah Musa Dewan Rakyat meluluskan anggaran perbelanjaan mengurus dan pembangunan berjumlah 2.8 bilion ringgit yang diperuntuk kepada Kementerian Komunikasi dan Digital dalam Rancangan 2024 Terdahulu pada sesi penggulungan Timbalan Menteri memaklumkan komuniti madani bukan jentera politik mana-mana pihak termasuk pemimpin pembangkang boleh menyertainya. Ini kerana objektif perubahannya ialah memupuk nilai murni dan kenegaraan dalam kalangan rakyat. Juga membantu menyebar luas maklumat sahih terutama berkaitan inisiatif berkepentingan rakyat dengan pantas ke akar umbi. paling penting adalah mereka sudi dan boleh bantu kerajaan untuk menyebar mesej daripada kerajaan. Jadi sekiranya mereka yang duduk di sana juga sudi untuk membantu kita sebarkan maklumat tentang kerajaan madani. Tiada masalah. Tiada masalah. Kerana ini adalah satu komuniti madani yang kita wujudkan untuk membantu masyarakat untuk dapat maklumat daripada kerajaan. Jun lalu, Menteri Komunikasi dan Digital mengumumkan 1,878 komuniti madani akan ditubuhkan di seluruh negara. Setiap kawasan DUN akan ditubuhkan tiga komuniti madani. Manakala di Parlimen sekitar wilayah persekutuan yang tiada kawasan DUN, enam komuniti madani. Beliau telah memaklumkan RM10,000 akan diperuntuk kepada setiap komuniti madani, RM7,000 daripadanya untuk pelaksanaan aktiviti manakala bakinya bagi urusan pentadbiran. Bagi pelaksanaan aktiviti, ahli jawatan kuasa komuniti madani turut dibenar terima sumbangan daripada pihak ketiga termasuk ahli parlimen dan adun kawasan masing-masing. Namun proses penyaluran dan penggunaan dana harus dipastikan telus dan berintegriti ada akaun bank mereka boleh menerima uh, sumbangan daripada mana-mana pihak tiada halangan tetapi kita nak pastikan bahawa uh, ahli jawatan kuasa ini menggunakan pakai dana tersebut secara baik kerana kita tak mahu bahawa ada tuduhan ataupun ada uh, aduan di mana dana tersebut tidak digunakan dengan baik dan ini mengenai dana kandungan digital DKD di tahun ini 73 projek filem patriotik kenegaraan dan kebudayaan Malaysia telah diluluskan untuk terima dana berkenaan dengan kos keseluruhan 24.3 juta ringgit kesemua projek itu berjaya wujudkan 2490 peluang pekerjaan saya nak tegaskan di sini bahawa untuklah filem-filem yang mempunyai unsur-unsur kebudayaan Malaysia juga boleh dapat tambahan tax rebate sebanyak 5% selain daripada tax rebate FIMI iaitu film in Malaysia incentive yang sebanyak 30% bagi kategori animasi pula, 29 projek bernilai 21.3 juta ringgit diluluskan tahun ini. Jumlah pekerjaan yang diwujudkan mencecah 888. RTM dan bernama sentiasa terbuka memberi liputan berita seimbang kepada semua pihak termasuk ahli parlimen pembangkang. Ini terbukti menerusi liputan berita yang dibuat antaranya semasa musim pilihan raya. Satu contoh yang baik adalah dalam Ella Pial pilihan raya negeri dan juga PLK Pulai dan Simpang Jeram, PLK Belangai, PLK Jepak dan terkini PLK Kemaman. Selain daripada itu, untuklah maklumat ahli yang berhormat Arau, walaupun dia tidak duduk dalam Dewan sekarang, tetapi dia, saya untuk maklumat dia, soalan dan perbahasan yang dibawa oleh yang berhormat Arau dalam Dewan Raya ini juga diberi liputan. Penjelasan itu bagi menjawab pertanyaan Wakil Arau, Datuk Seri Dr. Syahidan Kasim yang mahu tahu sama ada RTM dan berdama dibenar membuat liputan program membabitkan pembangkang. 6,189 gelandangan yang mendaftar dengan Anjung Singgah telah dibantu mendapat pekerjaan. Data itu diperoleh bagi tempoh 2011 hingga Oktober tahun ini. Mereka berpekan antara 9,270 gelandangan yang mendaftar dan mendapat perkhidmatan di enam lokasi Anjung Singgah yang terletak di Kuala Lumpur, Johor Bahru, Kuching, Georgetown, Ipoh dan Kota Kinabalu. Pendekatan dalam aspek kaunseling dan motivasi di Anjung Singgah diberikan bertujuan sebagai persediaan awal bagi meningkatkan daya tahan dan daya juang dalam meningkatkan tahap kesediaan mereka untuk kembali kepada kehidupan yang lebih baik. Kelandangan di Anjung Singgah akan mengikuti intervensi kaunseling dan program pemantapan jati diri serta dibantu melalui program kerjaya ataupun job matching. Ketika menggulung perbahasan belanjawan 2024, peringkat jawatan kuasa bagi kementeriannya, Datuk Seri Nansi Syukri turut memaklumkan sebuah pusat sub-fataliti negara akan dibina di Shah Alam, Selangor yang babitkan peruntukan RM171 juta kerja-kerja awal bagi projek itu merangkumi proses penyediaan lukisan reka bentuk dan kerja asas di tapak projek akan bermula tahun depan. Kemudahan itu dijangka siap pada 2019 dan mula beroperasi tahun seterusnya. Dewan Rakyat kemudian meluluskan anggaran perbelanjaan mengurus dan pembangunan berjumlah 3.522 bilion ringgit yang diperuntuk kepada KPWKM. 16 perjanjian perdagangan bebas FTA serta 62 perjanjian penggalakan dan pelindungan pelaburan dua hala dikuatkuasakan dalam masa sama beberapa FTA baharu dalam proses rundingan bersama negara terlibat. Setakat ini Malaysia telah menguatkuasakan 16 FTA dan 62 IGA. Pada masa kini Malaysia sedang berundingkan FTA baharu seperti berikut Malaysia EFTA Economic Partnership Agreement atau MIPA iaitu perjanjian perkongsian ekonomi di antara Malaysia dengan negara-negara persatuan perdagangan bebas Eropah merangkui empat buah negara iaitu Switzerland, Norway, Iceland dan Liechtenstein yang sedang dirundingkan semenjak 2014. Malaysia dan UAE pada Mei 2023 telah mengumumkan persetujuan untuk memulakan rundingan perjanjian perkongsian komprehensif ASEAN Canada Free Trade Agreement adalah rundingan perdagangan bebas di antara Kanada dan negara-negara ASEAN termasuklah Malaysia yang telah mula dirundingkan semenjak 2021. Bagaimanapun, dua rundingan FTA belum dimuktamadkan melibatkan rundingan Malaysia dengan negara kesatuan Eropah dan Republik Korea. Sebahagian projek rintis perdana yang dibangunkan dalam pelan hala tuju peralihan tenaga negara NETR telah mencapai tahap keboleh laksanaan. Uh, kemajuan projek ini akan dipantau di peringkat MTN Majlis Tenaga Negara, tetapi ini adalah projek-projek komersial yang diusahakan baik oleh Petronas, baik oleh Kazana, Sandabi dan sebagainya. Dan uh, saya pasti sebenarnya uh, dengan izin Puan Yang Dipertua, it is in their best commercial interest to get this done as soon as possible kerana kita sedia maklum bahawa dari segi minat pelabur-pelabur dan juga pengurus dana, mereka selalunya akan membeli kaunter-kaunter yang menunjukkan prestasi uh, tenaga boleh baru yang baik. Terima kasih Puan. NITL fasa pertama yang dilancar Julai lalu memperkenalkan 10 inisiatif pemangkin meluas yang akan membuka peluang pelaburan hingga 1.85 trilion ringgit menjelang 2050. Kadar air tidak berhasil NRW Nasional mencecah 37.2% dengan kerugian RM2 bilion ringgit setahun. Justru program pengurangan NRW pendekatan 2 dengan peruntukan RM1.371 bilion ringgit secara geran sepadan diperkenal bagi negeri yang mencatat NRW di bawah 40% manakala negeri lebih 40% NRW operator air negeri akan mendapat geran terus daripada kerajaan persekutuan. Apa pendekatan yang uh, telah uh, diambil? Uh, di Melaka ini kerana dia berada di bawah uh, 40% maka dia uh, terlibat di dalam program uh, pengurangan NRW Pendekatan 2. Dan di bawah uh, pendekatan dua ini uh, sebanyak 1.371 bilion ringgit diperuntukkan secara uh, grant, uh, secara matching grant. Ya, bermakna setiap sen atau setiap ringgit yang dibelanjakan oleh uh, operator air negeri Kerajaan Persekutuan akan juga sumbang satu ringgit. Tiada sebarang perancangan untuk mengeksport hasil padi negara memandangkan tahap sara diri beras negara hanya pada kadar 65%. Untuk itu, usaha pertingkat produktiviti dan pengeluaran padi negara terus digerakkan. Antaranya perkasa kawasan jelapang padi negara di Tanjung Karang, Selangor. Sistem dan skim pengarahan juga dinaik taraf melibatkan kos 12.9 juta ringgit. Meneruskan penyelidikan dan pembangunan R&D bagi menghasilkan benih padi sah yang berkualiti tinggi dan rintang terhadap penyakit serda berhasil tinggi. Langkah ini sekaligus dapat meningkatkan pengeluaran padi negara dan keempat, memberkemas pembekalan dan pengedaran input pertanian seperti baja dan racun. 15 juta ringgit diperuntuk bagi membangunkan lebih banyak politeknik di seluruh negara tahun depan. Peruntukan awal itu melibatkan proses pengambilan tanah dan tapak pembinaan. Kiranya pengambilan tanah ini cepat, tentunya pemohonan pembangunan itu juga akan boleh kita percepatkan insya Allah. Dan kita akan boleh juga terus memberi jaminan bahawa 2024 mungkin boleh kita mulakan pembinaan politeknik baru di Kota Belu. Terima kasih. Kementerian juga akan meneliti sebarang keperluan dan kesesuaian penambahan program sarjana undang-undang di IPT di Sabah. Dewan Rakyat turut diberitahu sebanyak 44 aduan diterima berhubungan peruntukan cuti bersalin setakat 31 Oktober lalu. 28 daripadanya berasas dan majikan terbabit diberi peringatan selain tindakan pembetulan telah diambil. Kes berkenaan juga diselesaikan melalui pematuhan majikan dengan pemberian kelayakan tempoh cuti bersalin 98 hari kepada pekerja. Majikan yang didapati tidak mematuhi peruntukan tersebut telah dinasihatkan untuk membuat tindakan pembetulan dan sekiranya gagal, kertas siasatan akan dibuka untuk tindakan pendakwaan atau kompaun dengan denda maksimum sehingga RM50,000 jika disabit kesalahan. Berita Parlimen berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Malaysia Madani, Tekad Perpaduan, Penuh Harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.